Okay, Assalamualaikum and good day everyone. So today kita akan tengok product of two vectors. Okay, a few things regarding or related to the vectors. The first one is dot product. Okay, so let U and V be any two n vectors. So let U and V ni adalah any vectors. Kalau dalam two dimensional space means kita ada for xi dan yj, and for three dimensional space we will have xi, yj and zk. Okay, so let u and v be any two n vectors. The dot product of u and v is the following numbers. Okay, maksudnya the dot product, okay, dot product of u and v adalah u dot v adalah menggunakan formula U1 darab dengan V1 tambah U2 darab dengan V2 tambah semua elemen yang ada dekat dalam kedua-dua vektor sehingga UN darab dengan VN. So kalau awak tengok dekat sini, vektor U komponen dia adalah U1. So U1 ni dia akan darab dengan V1 dekat vektor V ditambah dengan U2 darab dengan V2 di vektor V ini. Okay, komponen yang kedua dalam vektor V. So untuk melakukan dot product, kita akan melakukan operation itu, U1 darab dengan V1 tambah dengan U2 darab dengan V2 sampailah kita sampai ke komponen yang terakhir. So ini kita panggil sebagai dot product. Okay, so kalau kita cakap pasal dot product, you know how to do dot product. Okay, then we have theorem here. Let a vector U and vector B be two non-zero vector. Okay, vector U dengan vector B adalah dua vektor yang non-zero. Kalau vektor 0 means all element in the vector is 0. Okay. So if phi, kita panggil this one is phi, denotes the smallest positive angle between them, then cos phi can be found by using u dot v over magnitude of u multiplied by magnitude of v. Okay, maksudnya kita boleh mencari angle between vector u dan vector v. Okay, kita boleh cari angle between vector u and vector b, okay, dengan menggunakan formula dot product, di mana formulanya adalah u dot v bahagi dengan magnitude of u darab dengan magnitude of v. Okay, so kita tengok example kat sini. Find the cosine of the angle. So kalau awak tengok kat sini, formulanya adalah cosine. Okay, and this one is the angle between these two vector. So find the cosine of the angle between the vector u 2i tambah 3j and vector v negatif 7i tambah j. Okay, so kita ada vector u dan vector v. Okay, dan kita tahu untuk kita mencari cos untuk angle, okay, cos untuk angle di antara kedua-dua vektor ni, formulanya adalah vector u dot vector v, okay, bahagi dengan magnitude of vector u darab dengan magnitude of vector v. Okay, so first kita kena cari dulu vector u dot vector v. So vector u dot vector v, formulanya adalah vektornya adalah 2i tambah 3j dot dengan negatif 7i tambah j. Dan kita dah tengok tadi macam mana kita nak buat dot product. Nak buat dot product, 2 darab dengan negatif 7 untuk i. Okay, so kita ada 2 darab dengan negatif 7 tambah dengan 3 darab dengan 1. 3 darab dengan 1. Okay, so kita dapat vektor u dot v sama dengan negatif 14 tambah 3 bersamaan dengan negatif 11. So ini cara awak buat dot product. Okay, I kita darab dengan I tambah dengan J darab dengan J. Kalau awak ada K, K tambah dengan K darab dengan K. Okay, so sekarang kita dah ada dot product. So, kita nak kena cari magnitude of U and V. Dan kalau awak masih ingat macam mana kita nak cari magnitude of a vector, okay, punca kuasa x square plus y square. So for this, for U, the x is 2 and the y is 3. So untuk magnitude U, formulanya adalah punca kuasa 2 square plus 3 square. So 2 square is 4 and 3 square is 9. So kita ada punca kuasa 13. Okay, and untuk V, kita ada punca kuasa. Okay, kita punya x negatif 7 and kita punya y adalah 1. So punca kuasa negatif 7 square plus with 1 square. So kita ada punca kuasa 49 plus 1 equal to punca kuasa 50.
Okay, so untuk kita mencari cos phi, okay, formulanya adalah U dot V iaitu negatif 11. Okay, bahagi dengan magnitude of U sert 13 darab dengan magnitude of 50. Okay, magnitude of V iaitu sert 50. So kita dapatlah negatif 11 over sert 50 darab 13 which is 650. Okay, so awak boleh cari, maksudnya awak boleh cari nilai ni. So awak akan dapat cos phi equal to negatif 0.4315. Sebab soalan tak tanya apa nilai phi, soalan tanya cosine of the angle. So kita tak perlu pun untuk pindahkan cos ni pergi sebelah. Just inilah dia answer dia. Okay, so ini adalah one of the product of two vectors, which is the first one kita tengok ini adalah dot vector, dot product of two vector. Dan dot product of two vector ni boleh digunakan untuk mencari cos phi ataupun cos angle between two vector. Okay kelas, senang kita nak tengok parallel vector. Tadi kita dah tengok dot product, di mana dot product membolehkan kita untuk mencari cos phi. Okay, kerana cos phi adalah equal to product of dot product of vector u and v divided by the magnitude of vector u and the magnitude of vector v. Okay, di mana phi ini adalah angle between two vector. Okay, katakan ni vektor u, ni vektor v. So phi ni adalah angle di antara kedua-dua vektor. Dan kita boleh mencari menggunakan formula ini. Okay, sekarang kita nak tengok tentang parallel vector, di mana parallel vector ni adalah two non-zero vector, which is u and v. Let's say u and v ni adalah dua non-zero vector. And dua non-zero vector ni are said to be parallel, adalah selari, jika if the angle between them is 0 or pi. Jika angle di antara kedua-duanya adalah sama ada kosong ataupun pi. Pi maksudnya angle-nya adalah 180 degree. Okay, pi ni in radian, dalam degree dia adalah 180 degree. Kenapa macam tu? Okay, kalau kita ada dua vektor, kalau dia selari, maksudnya kalau satu vektor macam ni, satu vektor lagi mesti macam ni. Ini baru kita panggil dia selari. So, bila dia macam ni, dia tak akan wujud angle di antara kedua-dua ni. Tak ada angle. Dia tak mungkin akan bersambung. Kalau bersambung macam ni, kita tak panggil dia parallel. Dia tak parallel. Parallel dia mesti macam ni. Parallel. Okay. So, bila dia parallel, selari, maksudnya tiada angle di antara kedua-dua vektor ni. That's why we said that if the angle is parallel, then if the vector is parallel, then the angle between them is 0. Itu yang pertama. Dan yang kedua, boleh jadi bila vektor kita parallel, satu vektor dekat sini, satu lagi vektor dekat sini. Ini pun kita panggil selari juga. Okey, dan sudut ataupun angle di antara keduanya adalah 180. Kenapa? Okey, ini adalah vektor yang pertama. Kita bermula daripada vektor yang pertama, kita pergi ke vektor yang kedua. Okey, so angle yang terbentuk di antara keduanya adalah 180 degree ataupun pi. Okey, so kalau kita nak check adakah kita punya vektor itu selari ataupun tidak, kita akan gunakan formula untuk cari angle. Ini adalah formula untuk cari angle. So, kita akan check. Kalau angle dia kosong ataupun 180, maksudnya kita punya vektor itu kedua-duanya adalah selari. Okay, kita tengok contoh. Okay. Kita tengok contoh. Okay. Show that the vector u 2, negatif 3 and vector v, negatif 4 dan 6 adalah selari. So, sekarang kita tahu kita nak show dia selari. Yang pertama, kita kena show dia punya phi sama ada kosong ataupun 180. So, nak cari phi, formulanya adalah dot product of u and v. Okay, dot product u dot product dengan v bahagi magnitude of u dengan darab dengan magnitude of v. Okay, so kita kena cari dulu apa dia dot product u dengan v. So, nak cari dot product of u dengan v. So, u kita sekarang adalah 2, negatif 3. Dot dengan v kita negatif 4, 6. Okay, so kita dah tengok tadi nak cari dot product. 2 darab dengan negatif 4. Okay, tambah dengan negatif 3 darab dengan 6. Okay, so 2 darab negatif 4, awak dapat negatif 8. Tolak dengan 18, so awak dapat negatif 26. So, ini adalah awak punya dot product.
Sekarang kita nak cari magnitude of U. So magnitude of U adalah punca kuasa, X dia adalah 2. So 2 kuasa 2 tambah Y dia adalah negatif 3 kuasa 2. So kita ada punca kuasa 4 tambah 9. So kita ada punca kuasa 13. Okay. Dan magnitude of V, kita ada punca kuasa. Okay, dia punya X adalah negatif 4. So kita ada negatif 4 square tambah dia punya Y adalah 6. So kita ada 6 square. So kita ada kat sini punca kuasa 16 tambah 36 sama dengan punca kuasa 52. Okay. So sekarang kita nak cari cos phi sama dengan kita punya dot product tadi adalah negatif 26. Okay. Bahagi dengan punca kuasa 13 darab punca kuasa 52. So punca kuasa 13 darab punca kuasa 52, awak dapat negatif 26 bahagi dengan punca kuasa 676. So punca kuasa 676 adalah 26. So awak dapat kat sini negatif 26 bahagi 26 sama dengan negatif 1. So maksudnya kita dapat cos phi sama dengan negatif 1. So phi adalah, pindahkan cos pergi sebelah, kita akan dapat cos inverse negatif 1. So awak boleh tekan calculator, shift cos negatif 1, awak dapat 180. Maksudnya angle adalah 180. So bila angle antara dua vektor 180 ataupun pi, bermaksud kedua-dua vektor ini adalah selari sebab phi sama dengan pi ataupun 180. Maksudnya kedua-dua vektor ini adalah selari. So untuk awak check sama ada dua vektor itu selari ataupun tidak, kita kena menggunakan formula untuk mencari angle dan kita buktikan sama ada angle kita tu kita dapat sama dengan kosong ataupun sama dengan 180. Kalau angle tu sama dengan 180 ataupun sama dengan kosong, bermakna kita punya vektor adalah parallel. Okey, selari. Okey, setakat ni kita dah tengok dua perkara. Yang pertama, kita dah tengok tentang dot product of two vector. Let's say if we have two vector U and also vector V. Okay, so dot product of these two vector can be find U dot with V. Okay, can be find by the formula of component of U1 times with component of V1 plus with component of U2 times with component of V2 sampailah ke komponen yang terakhir. Okay, so ini adalah cara untuk kita cari dot product. Ini yang pertama kita tengok. Yang kedua kita tengok, kita boleh mencari cosine of the angle phi, where angle phi adalah angle between two vector. Let's say this one is the vector U and this one is the vector V. Okay, the angle between two vector ini adalah phi. Okay, kita gunakan simbol phi. Okay, so kita boleh cari cosine of phi, cosine of angle phi by using the formula dot product U dot product of V divided by the magnitude of U multiplied by magnitude of V. So inilah second things yang kita tengok. Dan third things yang kita tengok adalah tentang parallel vector, di mana parallel vector ini adalah vector yang selari dan kita boleh katakan that U and V adalah parallel vector jika phi, iaitu angle di antara U dan V, sama ada kosong ataupun 180 degree. Okay, so sama ada macam mana awak nak buktikan yang vektor itu adalah parallel, awak kena menggunakan formula untuk mencari phi. Okay, awak kena cari phi. Phi ni angle, so awak kena cari angle dan tunjukkan bahawa angle di antara kedua-dua vektor ni sama ada kosong ataupun 180, so that these two angle are called as a parallel vector. These two vector are called as a parallel vector, vektor yang selari. Okay, so ni tiga perkara yang kita dah tengok sebelum ni. So now kita nak move kepada another things about vector. Okay, so let's see the theorem first. This theorem said that if vector U is not equal to 0, then vector V is equal to alpha multiplied by vector U for some non-zero constant alpha. Okay, so kalau kita kata yang vector U ni adalah non-zero vector, okay, dan kita ada vector V sama dengan satu skala darab dengan vector U. Okay, for example, kita ada vector U sama dengan 2, for example. Vektor V kita ada sama dengan, kita letaklah vektor U sama dengan 2, 4. Nak bagi lagi nampak,
Okay, vektor B kita ada sama dengan 6, 12. Okay, so sebenarnya vektor V ini adalah vektor U 2, 4 multiply by 3. Okay, so 3 ini adalah alpha, the scalar or the non-zero constant alpha. Okay, so kalau kita katakan yang vektor V sama dengan 3 darab 2, 4, maksudnya dia ada relation like this. Okay, vektor V sama dengan sum scalar alpha darab dengan vektor U. So kita boleh conclude that vektor V dan vektor U ini adalah parallel, selari juga. Okay, so ini adalah second way how to buktikan yang vektor U dan V ni adalah selari, di mana wujud satu nilai constant yang dapat menghubungkan antara vektor V dan vektor U. Kalau contohnya yang saya tunjuk ni, vektor V, okay, sama dengan 3 darab vektor U. So ada relationship. V sama dengan 3U. So bila kita dapat buktikan macam ni, kita boleh conclude that V and U is the parallel vector. So itu adalah method yang kedua. Okay. So now let's see the definition here. The non-zero vectors U and V are called orthogonal ataupun perpendicular. Okay, perpendicular ni adalah berserenjang rasanya dalam bahasa Melayu. Dia maksudnya dia bukan selari, dia perpendicular. Okay, so the non-zero vector U and V are called orthogonal or perpendicular if the angle between them is pi over 2. Kalau tadi saya dah tunjuk kenapa kita kata dua vektor tu selari bila dia punya phi dia sama dengan kosong, is because of vektor selari tu macam ni, di mana tak wujud pun any angle in between of these two vector, tak ada angle pun. That's why angle dia sama dengan kosong. Tu satu. Yang kedua, bila phi sama dengan 180, kerana ini adalah vektor yang pertama, ini adalah vektor yang kedua. Okay, so kedua-dua ni kita dah tahu dia selari dan kita nampak angle in between of these two vector adalah 180. So if kita dapat the value of phi equal to 0 dan 180, kita cakap kedua-dua vektor ini adalah parallel. Okay, selari. Sebaliknya, jika awak mendapat nilai phi bersamaan dengan pi over 2 in radian ataupun dalam degree, pi over 2 is equal to 90 degree. Okay, maksudnya dua vektor ini adalah perpendicular ataupun orthogonal. Okay, so kalau awak tengok, katakanlah kita ada vektor U. This one is vector U. Okay, this one is vector B, V. Okay, dan inilah dikatakan sebagai parallel vector. Inilah yang dikatakan sebagai perpendicular vector, vektor yang berserenjang. Okay, so angle yang terbentuk di antara keduanya adalah 90. Okay, maksudnya kalau kita nak buktikan, kalau tadi nak buktikan yang vektor itu adalah parallel ataupun selari, kita kena tunjukkan yang nilai phi adalah sama dengan kosong ataupun 180. Tapi kalau kita nak buktikan yang kedua-dua vektor ini adalah perpendicular, kita kena tunjukkan bahawa nilai phi adalah bersamaan dengan 90 degree. So bila nilai phi sama dengan 90 degree, maksudnya dua-dua vektor U and V ini adalah perpendicular. Okay, so kita tengok example dekat sini. Show that the vector U and V are orthogonal. So bila kita nak show yang U and V are orthogonal, orthogonal ni kata lainnya adalah perpendicular. Apa yang kita kena buat adalah kita kena show yang nilai phi dia sama dengan 90 degree. So macam mana nak dapat nilai phi? Kita guna formula cos phi equal to product of U and vector V bahagi dengan magnitude U and magnitude V. Okay, so sekarang kita ada vector U sama dengan 3i tolak 4j. Okay, dot product dengan 4i plus 3j. Okay, so kita ada 3 multiply by 4. Okay, plus with negative 4 multiply by 3. So kita ada kat sini 12 plus with negative 12. So kita ada sama dengan kosong. Okay, so kita punya dot product of U and V here is 0. So let's find what is the magnitude of U. So magnitude of U can be found by using the formula square root of x square plus y square. Okay, so untuk U, x awak adalah 3, y awak adalah negative 4. So kita ada square root of 3 square plus negative 4 square. So kita ada square root of 9 plus 16 equal to square root of 25, iaitu 5. Okay, so magnitude dia adalah 5.
Okay. Then kita ada magnitude of V. Okay, so magnitude of V adalah square root of 4 square plus 3 square. So 4 square plus 3 square equal to square root of 16 plus 9 equal to square root of 25 equal to 5. Okay, so kita ada kat bawah ni. So cos phi sama dengan 0 divide by 5 times 5. So 0 divide by 25 equal to 0. Okay, so cos phi sama dengan kosong. So untuk awak cari phi, awak pindahkan cos ni pergi sebelah. So kita ada cos inverse kosong. So cos inverse kosong sama dengan 90. So bila awak dapat nilai angle sama dengan 90, terbuktilah U and V adalah perpendicular. Okay, dan kalau awak tengok dekat sini, whenever you have the numerator equal to 0 here, sebab tadi kita kira kita dapat dot product of U and V sama dengan kosong. So bila awak dapat je numerator sama dengan kosong, tak kisahlah apa pun nombor dekat bawah ni asalkan dia bukan kosong. Okay, nilainya adalah kosong. So awak tak payah kira dah magnitude kat bawah ni. Sebab kosong, bahagilah dengan apa-apa nombor pun awak tetap akan dapat kosong. So bila awak dapat kosong kat bahagian numerator ni, confirm lah awak akan dapat cos phi sama dengan kosong. So phi automatic sama dengan 90. Okay.